Tuan-tuan yang dirahmati Allah, ada zikir yang Nabi memang sebut kadar bilangan dia. Ada benda yang zikir yang Nabi tak sebut kadar dia, bilangan dia. Yang Nabi sebut tu biasanya membabitkan waktu tertentu dan ketika tertentu. Saya buat contoh macam subhanallah. Kita, Allah suka kita sebut subhanallah, subhanallah bihamdihi, subhanallah al-azim, subhanallah bihamdihi, kalimatan khafifatan ala lisan, yang kita tahu dalam hadis, ringan di lidah kita tapi saqilatan fil mizan, berat pada timbangan Allah Ta'ala. Tapi ada tempat yang Nabi sebut berapa jumlah dia, iaitu selepas daripada salat. Betul tak? Ada beberapa riwayat, tapi yang paling banyak dia sebut subhanallah sampai berapa? 33 kali. Bila Nabi sebut 33 kali, kita buat 33 kali ya, sebagai mematuhi yang Nabi sebut. Orang kata, "Wih, perlis saja." Orang kata, "Tak." Al-Imam Al-Qarafi dalam kitabnya Al-Furuq, dia sebut bab ni. Dia kata, ringkasan lah dia kata, Allah Ta'ala Maha Agung, apabila dia bagi satu perintah, kita buat macam mana dia dia mau. Kita tak payah ubah hak dia. Kalau kita nak tambah hak tempat lain yang dia tak ikat kan. Bila dia kata, Nabi kata 33 kali, itu yang terbaik lah 33. Macam kita lah semayang subuh kan. Dia kata dua lah yang terbaik. Dia kata, "Oi, semayang subuh 20 lagi baik." Eh, tak boleh lah. 4 rakaat lagi baik pada 2. Tak. Yang terbaik berapa? 2 sikit. Lagi banyak pahala. Logiknya macam tu, betul tak? Tapi oleh kerana dia tetapkan 2, kita pakai 2. Jadi selepas semayang tu, 33, 33, 33, berdasarkan yang riwayat 33, 33. Lepas tu tak ada tambah. Kau subhanallah, boleh. Masa bila? Masa-masa lain ada. Lepas daripada hak kita selesai, hak Nabi beritahu tu, kita tambahlah. Hak kita punya sendiri, sehari subhanallah 1000 kali aku nak zikir. Boleh. Boleh. Seseorang boleh buat untuk diri dia, tapi dia tak payah kata. Misalnya kita nak lazimi, Quran kata, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Pada waktu sahur mereka beristighfar. Jadi kita pun beristighfar pada waktu sahur. Berapa banyak kita buat keputusan, kita nak istighfar, aku tak mau kurang pada 700 kali, seorang tak mau kurang pada 1000 kali. Boleh tak? Boleh. Dia suruh kita istighfar, dia suruh kita istighfar banyak-banyak. Banyak mana dia tak habar. Sehingga apabila kita melazim itu, sebab itu di dalam hadis diriwayatkan oleh Bukhari secara ta'liq, diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Nabi SAW kata, "Man nama an hizbihi aw syai'in minhu faqara'u fima baina salati al-fajri wal-zuhri kutiba lahu ka'annama qara'ahu minal lail." Sesiapa yang tidur tak dan baca, dia biasanya tiap-tiap malam istighfar 1000 kali. Bukan saya sebut 1000, maksudnya kalau tuan-tuan nak buat lebih pun tak apa, tapi tuan-tuan cari jumlah yang besar yang tuan-tuan lazimi pada waktu malam. Tentu akan melihat keajaiban hidup, keajaiban hidup. Nabi kata sesiapa yang tertidur daripada hizib tu, kita panggil hizib tu, hizib, baca hizib, baca hizib tu, sesiapa yang tertidur daripada wirid dia, yakni apa yang dia dok biasa wirid, daripada solat malam, daripada istighfar, daripada baca Quran, malam tu tertidur, kata Nabi, kemudian tengok-tengok, Allah, letih sangat malam, subuh dah. Tak dan qiyamul lail malam tadi, tak dan baca. Kadang-kadang kan berlaku dalam hidup kita.
balik mana-mana, balik sampai rumah dah pukul 3. Duk kata sat patak patah sat sagi pukul 4 bangun. Tengok-tengok orang azan subuh. Tak ada. Tak ada qiyamul lail. Malam tu terlepas. Balik mungkin subuh menyesal kita kan. Allah terlepas aku. Istighfar malam tadi. Terlepas aku. Nabi kata, kemudian dia baca di antara solat subuh dan zuhur. Dah ganti hak malam tadi ni. Hak malam tadi duk baca Quran 1.5 juzuk. Tak baca malam tadi. Selepas fadilat malam, istighfar kan banyak. Fadilat malam, solat malam kan banyak. Dah tadi dia ganti. Baca Quran lepas pada tu, istighfar selepas subuh antara dengan zuhur. Nabi kata, kutiba lahu ka'annama qara'u minal lail. Ditulis pahala dia seperti dia buat amalan waktu malam juga. Pasal apa? Kita ahli yang telah Allah terima. Cuma saya nak sentuh sikit bab ni tuan-tuan sebelum imam nak azan.